سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا بالدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما يا ربنا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين. كتب المصنف رحمه الله تعالى وألحقت الأمة بالرجل. وأنشقت dan dihubungkan, dihubung ataupun diserupakan. Kalau main kecek mayu poning ni makna dikiah lah ni. Dihubungkan pada hukum, diserupakan pada hukum, dikiaskan. Al-amatu akan amah, akan sahaya perempuan. Kiyah akan sahaya perempuan tu. Ulfikat bin rajuli, tak lupa pada ulfikat, dikiaskan dengan lelaki, dengan orang lelaki. Yang ni kira kata sahaya perempuan ni supok dengan lelaki. Kerana dari hadis Nabi kemarin ni, kita kira kepada laki-laki ya, maka jangan menilik, tidak boleh meniliklah dia, ia amat tu tak boleh tiliklah sahaya dia tu, tak boleh tilik kepada aurat tok pengulu. Kira sebelah ya tu. Kalau kira Nabi lagi akan perempuan tu tilik tengok kepada sahaya tok, kepada aurat tok pengulu dia, berarti lek tok pengulu lagu mana? Lestak mulut tu boleh tengok tak kepada amah dia, aurat dia tu. Eh? Boleh tengok tak kepada aurat dia. Nampak habis tak ada ha, siapa tu? Siapa tu? Haa tu. Haa tu ulhikot. Dalai tu atau tak. Dalai kata ulhikot aibitori kilkiyah si alihi. Dia kata. Haa tu. Dihubung tu dengan jalan. Tak lupa pada ulhikot. Dihubungkan akan amah sahaya perempuan tu, dihubung dengan lelaki, hukum serupa dengan lelaki. Dihubung tu bitariqil qiyas, dihubung dengan jalan qiyas, dikiaskan. Al-qiyasi al-qiyasi amah, dikiaskan akan perempuan, akan sahaya perempuan tu, dikias alaihi, di atasnya, di atas ar-rajuli, kiaskan laki-laki tu juga. Laki-laki sahaya tak boleh tengok, tak boleh tengok kepada apa, saya tak boleh tengok kepada lelaki, kepada lelaki pula, tak boleh tengok kepada tok pengulu dia. Apa sebab tu? Balik tok pengulu pun tak boleh tengok kepada saya. Tu kiyah akan perempuan tu ke atasnya. Jadi makis alainya, asalnya kena ke hak kina tu, kau tak boleh tengok. Maka kiyah akan terjantai kata, tak boleh tengok kepada sahaya perempuan. Itu kira kot tu. Nampak dah? Ulhikar ni maknanya dihubung, atau dihubung pada hukum. Dihubung pada hukum. Jadi diserupakan pada hukum. Itu maknanya ulhikar. Ulhikar. Kecil lagu ni baliknya berlaku kiyah lah tu. Kiyah. Mana orang pengen jamik dia? Kiyah tu bijami, takluk pada kiyah. Dengan jamik, dengan benda yang menghimpun, iaitu jamik ni wajah syafah tu kalau kita kata tashbih. Kira-kira jamik ni benda menghimpun. Seperti kita kata, kiyah, kiyahkan begah di atas gandum. Jadi gandum ni kena keluar zakat ke tak? Kena keluar. Dalam masa Nabi, Nabi tak nak keluar pula. Nabi keluar gandum ya? Zakat gandum. Begah tak ada.
dia pun tak ada timbul makan urat dalam di Madinah tu. Dia makan dia mengenya dia gandum je. Buat roti, buat pun apa tu. Maka, adakah perah ni kena keluar juga? Maka Imam Syafi'i kata kiyah. Kiyah akan beras di atas gandum. Ni. Atas gandum tu orang panggil maki sun alaih benda asal. Asal pada hukumnya. Lepas tu, benda baru ni mula kiyahnya beras. Maka beras tu panggil makis. Gandum tu makis alaih. Dikiaskan akan beras di atas gandum. Gandum boleh kiyah. Ada benda ke apa boleh hipungkan dua benda tu. Boleh hukum supa tu. Dengan jamiknya, dengan benda yang menghipungnya, iaitulah sama-sama jadi mufakirnya yang mengenyai. Tu. Jadi beras apa yang panggil gandum tu buat boleh kenyai sebab makinnya yang mengenyai. Makinnya mengenyai tepat teh dah. Maka berah ni pun. Tepat teh ni okey kan. Iaitu ada jamin supaya itulah sama-sama jadi kutut balak selaku. Itu kena kepada makinnya mengenyai bagi tepat teh ni pun. Maka kena jamin dia ada ni. Maka kiyah tu dengan jamin dengan benda yang menghipun ialah tidak paling bayang. Anna ra'sal kulli minhumah bahawasa kepala bagi tiap-tiap daripada kedua-dua. Kepala bagi tiap-tiap daripada kedua-dua minhumah minar rajuli wal amah. Lek pala tu, lek atas, sebelah atas. Sebelah atas. Ra'sal ni bukan kepala je, turun mari sampai ke kadar ni. Jadi, gini-gini kan. Tok pengulu dia, aurat bagi tok pengulu, aurat bagi bagi saya kepada mana? Orang bagi tu mulu dia tak boleh tengok bagi antara pusat dan lutut. Faham? Maka tu pengulu pun supa juga tak boleh tengok bagi antara pusat dan lutut. Dia ada benda yang menipu iaitu lah roksan. Roksan ni bagi atas macam mana roksan ni sebelah atas. Anna roksa kulli bahawa soy sebelah atas bagi tiap-tiap daripada kedua daripada ar-rajuli wal amah. Laisa bi'auratin. Bukanlah ia kullu minhumah bi'auratin. Ini auratan. Bolehlah. Boleh kau baca. Bukan aurat. Tiap-tiap daripada kedua-dua apa? Kalau laisa tak kena. Bukanlah ia ra'su kullin. Bukanlah ia sebelah atas bagi tiap-tiap daripada dua pihak tadi tu. Bi'aurat jadi auratan, bukan aurat. Laisa bi'auratin fi solati. Bukan aurat pada sembahyang. Perlu. Han keadaan. Han keadaan. Han pada mustatil laisa. Han keadaan dia. Raksa kulin tu. Fi solati. Bin nisbati ila solati. Dengan dinisbah kepada semayat. Sebelah atas bagi. Bagi tok pengulu. Dan sebelah atas bagi. Bagi sahaya tu bukan aurat nisbah kepada sembahyang tu bil ittifaq tu laisa tu bil ittifaq dengan ittifaq ulama tak apalah kan kira-kira gimari nak wayak kata hukum atau yang kiyah dalam hadis dia wayak kata tak boleh bilik lah amah dia sahaya dia tu kepada pengulu dia tengok dak akad nikah tu kau tengok alah. Tak boleh tengok. Maka sebelah tok lagi tok pengulu ni pun dia tak boleh tengok juga kepada aurat bagi saya tu ada yang lelaki lah. Lehok nung tak boleh tengok kepada ni. Hok ni pun tak boleh tengok. Ya maka ulama ki ambil kiyah mai. Itu hubung hok marah sini. Wa ulhikat al-amatu birrajuli. Maka dalam dia ayat kata kena. Dia kata bil rajuli itu ai fa auratuha. Maka buat mula auratnya aurat bagi al anak. Aurat bagi sahaya perempuan. Han keadaan auratuha tu fi solati. Yani bin nisbati ila solati. Fi tulin muqayasah. Itu dia tak boleh lagi tu. Kita tak boleh lagi tu. Han keadaan aurat bagi sahaya tu bin nisbati ila solah dengan ditilik dengan dipadu dengan diukur dengan dikira kepada semayalah
nisbah kepada semayah tu. So nisbah kepada orang luar ke sama perempuan ke tak jarak ni duduk semayah. Semayah. Bila kita pilih kepada lelaki semayah, aurat bagi amma tu sekadar mana? Cuba. Ma baina surrati war rukbati. Tu. Ialah barang. Jadi al-juz'ul ladzi juz' yang waqa'a baina surrati war rukbah. Juz' yang jatuh antara pusat war rukbati dan lutut. Tu aurat bagi bagi amma. Okey, tino hok jadi sahya ni semaya ya pokek. Ya yo. Le atas tu ni apa? Pasal kain tahu lah ya. Tak apa. So. Kami le semaya tak orang yang pernah. Ya sahya ni ya. Ya ya nak milik banyak-banyak dah. Dan syarat biyo pedas. Syarat biyo pedas. Apa tak hudoh dah disebab kepada disebab kepada tepung tengok tu. Rapo. Tak apa dah. Antara pusat lutut yang katuk imam lah. Itu dia. Kita, oh, bundurnya. Nak tak, dia bagi hak dia. Dia tak bila kata biji. Lek kita luar ni muka tu, kita tengok bagi hak demo. Lek, tak hiya demo duk semaya, buk-buk dia dah. Tak jadi hidup. Maka syarat wis kau datuk. Tak jadi semaya. Tak hiya. Supaya dengan dengan lelaki juga saya perempuan dan itu fil asah pada kau yang asah lah kata-kata setengah ulama ia sekali badan juga kau dah baik amma kharijaha jadi amma auratuha fi kharijaha kharijaha tu dengan makna fi kharijaha je kat ni nasa atas jalan hadam rukhofa asalnya fi kharijaha kerana takdir tu poin pak amma kharijaha jadi amma auratuha fi kharijaha adapun bermula aurat baginya bagi saya perempuan takdir kata lagi ada pula satu masa lagi fi kharijaha nisbah kepada jadi bin nisbati ila kharijaha dengan nisbah kepada sebelah luar. Sebelah luar nyo as-salat. Di luar sembahyang. Khorijiha. Di luar sembahyang. Kalau saya nak pergi beli ke kedai. Nak pergi beli barang ke kita. Tu. Dia kena tutup orang kedai mana di luar sembahyang. Oh, dia kata. Falfakal hurrati. Fahiyya kal hurrati. Ada itu. Fahiyya. Maka bermula ia al-auratuha tu. Kainatul kalhurrati adalah ia seperti aurat bagi perempuan yang merdeka imba. Tu fakal hurrati yani faka auratil hurrati ya kita. Maka ia seperti aurat bagi perempuan yang merdeka juga. Supo lagi akan datang ya tak payah lagi. Faham? Aurat perempuan biasa supo mungkin bagi ni apa ni aurat bagi perempuan yang merdeka mungkin sahaya perempuan dah. Maka di luar semaya supaya dengan orang ramah kena tutup sekalian kepala dan sebadan semua sekalian badan balikkan muka dan dulu tak berani kalau urat tu fima yakti lah kainun fima yakti ni pada pehok balik yang lagi akan datang ia balik dari segi balik yang lagi akan datang ni sama habis dengan perempuan yang merdeka Hasim bin Ibn Qasim wa Muhammad Ramli bin Ma'na wa qawluhu fil asahi muqabiluhu an awraha fiha kalhurrati ialah dia dan bermula muqabin baginya bagi kau asah dalam mazhab kita Syafi'i yang terlebih sahih muqabin bagi kau asah ini sahih juga habis maka muqabil bagi kau asalnya anna aurataha bawasso auratnya aurat bagi al-amati aurat bagi saya perempuan han keadaan aurat tu fiha fi solat pada semaya kata kau satu kau lagi yang kata aurat saya perempuan dalam semayanya kainatun kadburrati adalah ia seperti auratil hurrati seperti aurat bagi perempuan mereka juga
support orang kita dekat semaya tu juga. Dia kena pakai tudung kain kano mulai. Illa rossaha wa wajahaha. Malaikat kepalanya dan mukanya tak apa kepala weh. Kepala tak tudung tak apa weh. Pakai baju mulai. Wa wajahaha dan datang dan mukanya. Muka bagi al-amah. Rossaha rossal amah. Wa kaffaiha dan dua tapak tangan baginya bagi al-amah. Jadi tino di atas satu kaum lagi. Tak iya pun kita kena pakai sekolah lain. Cuma pala dia tak pun muka. Pala muka tangan. Pakai baju biasa. Dia kena pakai gini juga. Pakai gini juga. Nak dipakaikan tahun lah tak sah. Tapi kalau yang asah kata sah dah. Kerana aurat perempuan yang menjadi tahiyah perempuan ni antara masalah itu support dengan lelaki. Support dengan lelaki lah. Tak salah dah. Itu maknanya. Amin. Klik ke asal lagi. Jadi musanneh goyak dulu ya. Dalam mata dia kata aurat lelaki dalam semaya dan juga aurat bagi tahiyah perempuan dalam semaya iaitu lama baina as-surrah war-rukbah, juzuk yang jatuh antara pusat dan lutut. Pehe marinya, pehe-pehenya pusat lutut ni bukan orang kali dia bangir celah tu orang tu pehe dah tu dinding ni. Lepas tu orang suruh kita sapu dia, nyapu, sapu-sapu, basuh-basuh habis. Basuh habis balik antara dinding ni. Balik antara dinding basuh habis. Dinding dia suruh basuh tak? Tak. Sebab bukan balik antara. Balik antara celah ni. Kalau itu orang kata, basuh habis sampai ke dinding ni. Tak apa. Habis tu balik antara dinding. Kena faham lah. Maka antara yang sini celah ni. Adapun diri dinding tu tak masuk dalam benda hak kita kena masuk. Moga kena kepada hak tu. Hak mabainai. Mabainai. Bagi hak antara ya. Kita fahamnya antara pusat dan lutut je. Orang. Lepas tu diri pusat dan diri lutut sendiri. Orang ada. Tu. Syarah kita kata. Wa qadiyatu kalamin musannifi. Dan bermula qadiyah. Qadiyah makna, qadiyah sini dengan makna apa dengung cakapan ataupun gaya-gaya. Qadiyah ni orang panggil gaya-gaya bagi cakapan. Gerti gaya dia, gaya dia dengung-dengung dia. Gerti dengung, dengung cakapan dia. Orang panggil apa? Dengar-dengar meh-meh dia dah. Tu meh-meh cek-cek pair dia tu. Dia tidak meh cek sana tu. Mari cik panggil gaya tu pun gaya. Dengar kaya dengar lagu ning ni. Kecek lagu ning ni. Ni nampak dengung-dengung dia. Jenak pun ning. Dengung tu dia tidak dengung kau dia. Kalau tu gaya dia. Tu. Orang panggil samnuan lah. Samnuan dia dah. Nampak dia tu, gaya dia. Bermula gaya-gaya kecek pen. Orang kita dia panggil, dia nak tahu kata dia nak kepana tu tengok di, kadang tengok di dengung kecek pen dia, ya ada lah. Bodiah dia. Ada. Maka bermula gaya dan dengung bagi cakapan. Bawa kata, yang kadaki, yang dikadaki. Tapi, oh. Abang ni kata, maknanya bingung ni. Kita pun nak pokok bingung je dah. Bukan maknanya jadi kalaki apa sangat. Bukan murah. Jadi kalau kita muktabah pun boleh lah. Kalau kita boleh. Qadiyah ni bermula dengung bagi cakapan. Cakapan bagi musannaf. Mana kalami musannaf? Tulis tu. Wahuwa qawluhu ma baina surrati war rukbah. Wa huwa qawluhu ma baina surrati war rukbati. Yang itu cakapan musannahnya ialah perkataannya, perkataan musannah ma baina surrah war rukbah, bagi antara pusat dan lutut. Tu kecek musannah ke dalam mata
bila sebut kata ma baina, bagai antara pusat dan lutut, dengung cakapan gaya-gayanya gini, faham? Tu. Kalau kita tak tahu dia di mana benda yang dipaham, tak apalah. Benda yang dipaham, benda yang segera faham. Tu kodiyah. Boleh tak? Ada. Kodiyah bagi cakapan musanna ialah anna surrata, bahwasanya pusat. Pusat. Ada. Warrukbata, dan lutut. Faham kata pusat dan lutut itu? Laisata. Bapaknya. Bukanlah kedua-dua itu. Bukanlah kedua-dua itu. Pusat dan lutut tu, bukanlah dua benda tu. Minal aurati, kainataini minal aurati. Tu. Bukanlah kedua-dua tu, adalah kedua-dua daripada aurat. Bukan. Tengah daripada aurat. Bukan dia. Faham kata dua tempat tu, bukanlah kedua-dua tu setengah daripada aurat. Bukan aurat. Yalah tak? Moga yawai atau ma'abainah. Ma'abainah. Tu. Artinya aurat lutut tu dan pusat bukan aurat lah. Moga aurat ni bagi antara ya. Kena katuk bagi antara tu je. Tu hok tu dengung-dengung pahal lagi kot tu. Pahok semua ti lagu mana? Hok kita pahalnya lagu tu. Tapi hok semua ti lagu mana? Kadang-kadang kita pahal lagu ni hok semua ti apa lah. Hok semua ti di sisi syarok tu. Yang kita pahal lagi kadang-kadang hok kita pahal. Supo tu dengan hok syarok no. Kadang-kadang gitu. Maka kena pandu, kena pukul dengan syarok pula. Hok semua ti lagu mana? Wahua kazalikan. Wahua. Dan bermula ia. Dan iaitu, iaitu al-amrul muhaqqaqu al-muqarraru ilal fuqaha. Itu al-wahua. Dan iaitu, iaitu al-amrul muhaqqaq, perkara yang sunnati, al-muqarraru lagi pula yang ditetap akan dia ilal fuqaha di sisi ulama fiqah. Benda yang sebenar yang telah ditetapkan di sisi fiqahnya ke apa? Hak yang kita fahamnya tadi, kita faham kata bukan aurat lah, pusat dan lutut tu. Hak seperti kainun kazali, kainun kazali adalah ia seperti demikian. Kazali ka'ai kama iktadahu kalamun musanna, kama iktadahu kalamun musanna, seperti barat yang telah memberi faham akan dia akan barat tu oleh cakapan musanna tu. Ha lagu tu, hak seperti apa lagu tu? Bukan aurat dah. Pusat bukan aurat. Lutut pun bukan aurat. Tu. Oh, dia bukan aurat. Siapa lah dia? Nak cua boleh ke? Ha, tak boleh. Tak boleh. Sungguh pun bukan aurat. Tapi tak boleh buka. Kena katuk juga. Ha, dah, dah, dah. Kau boleh, ya. Dah. Kau inul kazali. Tengok tak boleh. Dah kata kau luar buah kazali. Kau ay alal asaf. Oh, betul. Jadi wazalika kaunuhuma laisata minal aurah. Allah tak lemah tu lah pun pembangun tadangan tu. Wazalika kaunuhuma laisata minal aurati jarin alal asahi. Wazalika, dan bermula di makian itu. Apa di makian? Kaunuhuma, keadaan pusat dan lutut tu, laisata, bukan kedua-dua tu minal aurati, daripada aurat. Kata begitu tu jarin, berlaku ia di atas kau asah. Hak kata begitu tu kau asah. Khot khotib syabini. Kau asah kata bukan aurat. Berarti ada juga kau kata aurat. Apa eh? Kau kata aurat. Tapi kau yang terlebih sahih, dia kata bukan aurat. Kerana dalam hati pun mabaina ya. Bagi antara pusat dan lutut. Maknanya celah tu ya orang. Pusat dan lutut bukan orang. Lakin. Tu Syah. Luayak dalam tu lagi. Lakin. Sungguh pun kita drop pada. Apa dia. Kazali ke. Kita drop. Sungguh pun. Bukan orang. Lakin tetapi. Yajibu satru juz'im min huma. Bukan min huma.
tapi wajib oleh menutup akan satu juzuk daripada kedua-dua, daripada ar-rukbah, as-surrah war-rukbah. Wajib kena katuk juga, tutup juga satu dia, satu bagian, satu juzuk daripada itu. Dia kena katuk juga. Pusat dia, ada yang pusat ya. Nah, kawasan pusat ni kecil ya. Kalau kita kata pusat bukan orang, ha, semua bukan orang, tapi wajib kena tutup satu bagian daripada pusat. Kena katuk juga. Tengok. Ketik tengok. Yang timbul pusat gitu, kena katuk juga. Tengok. Katuk juga. Ada. Lepas tu pulut lutut pula, kena katuk juga lutut setengah. Kena katuk juga lutut setengah. Sebab apa? Sebab kalau kita tak ambil makan manggis setengah, dia tak sepenuh katuk orang kita. Dia tak sepenuh. Jadi buka lah dah. Kalau kita tutup di pagar dia dah, apa nampak? Supa dengan kayu, kita nak ukur kayu lah, kita nak gerak kayu. Kayu semik, biar kita ukur semik, biar gerak, kena gerak lebih sikit. Gerak lebih sikit tu, bila kita gerak lebih sikit akan bomolek. Bomolek atau semik. Kalau kita ukur semik, gerak bomolek atau semik tu, tak cukup semik. Akan kurang lagi. Begitulah cara dia lagi. Kena ambil lebih sikit untuk nak sepenuh satu mik tu. Nampak tak? Ni pun sepatu juga. Wajib kena tutup satu juzuk daripada pusat dan lutut juga. Sebab apa? Yajibu liyatahaqqaqa satrul aurati, supaya jelas dan sungguh, supaya jelas menutup akan aurat itu. Tahaqquq ni mana? Sebenar dan jelas, betul-betul menutupkan akan aurat. Supaya jadi sebenar dan jelaslah boleh menutupi aurat. Kalau kita tak katuk pusat dan lutut, jadi buka. Jadi tak nyata katuk aurat tadi tu. Jadi nyampuk juga sikit. Nampak tak? Nampuk juga sikit. Ni orang panggil masuk dalam malah yang timbul wajib illa bi. Bahawa wajib pun. Jadi wajib. Maka kalau orang tanya, pusat dan lutut aurat tak buka aurat, tapi wajib kena tutup. Sebab kalau tak tutup benda tu, tak sepenuh akan tutup aurat kita. Tu. Maka wajib juga saya ada wajib wasain. Tujuan kita, kita nak katuk aurat tu, tapi takkan sepenuh katuk aurat, malaikat kena katuk satu juzuk pusat dan lutut ada. Maka wajib juga kena katuk pusat dan lutut. Ha, jadi dia. Habis itu. Buah-buah kalan. Apa tu dah? Kena katuk. Ni pusat tu luar tu umum. Tak yakin. Pusat luar, lutut tu luar. Tak leh, tak leh. Tu pemuju kita kata sekolah learning tu pakai seluar banyak dah tu. So dulu pakai SK tu pakai seluar bandar. Budak ni balik dah, kalau dia dapat ni tu balik dah pakai seluar bandar. Jadi kunyit dia tu nak bawa juga tu. Tapi orang kita ni alhamdulillah tu. Masa reno juga tak kan? Masa dia ada bersekolah. Nabi boleh pakai seluar banyak. Cacat tu. Kita kata orang ni nak boyak wakil. Nak boyak wakil. Kata orang kita ni kalau berjasa kepada masyarakat ni. Tu orang panggil nama dia tu disebut. Tak ada kira lah kita jadi sosok pun, tapi kita jadi jasa kepada masyarakat Islam. Kau jadi nama kita disebut. Kita tak nak cucu ni. Habis itu kena usaha hidup. Islam dari kampung kita tu hidup. Oh, tentunya. Maka kalau kita ada sekolah pun dah, moleknya bagi banyak.
sekolah agama ni pada wis pada mana seperti kita dulu kat apa sekolah kalau budak mukhtar apa ibtidai ibtidaiyah ibtidai mutawassit pakar sepanya baju putih kalau sanawi bau panya aku mana boleh panya belah ibu mari boleh panya belah sebab apa tak kena orang ke tu. Jadi sebab kepada ajnabiyah tu ke mana tu? Tapi maga itu kita jumpa dalam video baik sikit eh. Hok aurat lelaki kata fajami ubadani. Magai. Orang boleh lalu kot ni dah. Lalu dah pakai bunuh klik sekali lagi. Hok magai hok kata aurat lelaki kita di sisi ajnabiyah, di sisi perempuan luar. Fajami ubadani. Dapat tak? Tulis itu pada fajami ubadani ai fil as-sahih indan Nawawi. Jami ubadani itu ai fil as-sahih indan Nawawi. Pada kau yang terlebih asah di sisi pendapat Imam Nawawi. Imam Nawawi kata hak lebih sahih di sisi itu yang semua badan. Tulis lagi amman asahu ni boleh spend tu amman asahu indar rafi'i adapun bermula yang asah di sisi Imam Rafi'i fama bainas surrati war rukbati inda amnil fitnati jaga adapun yang terlebih asal di sisi Imam Rafi'i. Tapi pendapat Imam Rafi'i ni jadi do'em. Dalam mazhab, kadang orang pilih pendapat pendapat Nawawi lagi. Tu, bila pelanggan dua ni, ia utama Nawawi pada Rafi'i. Adapun terlebih asal di sisi Imam Rafi'i. Fama. Maka. Jadi, fa'auratul rajuli. Maka bermula aurat bagi lelaki itu ialah ma baina surra war rukbah bagi antara pusat dan lutut juga. Maknanya duk keluar dipakai baju ni kain sarung lah tak apa tu beli barang di kedai kat lah. Tapi ingat inda amnil fitnah hak ni kita tak cerita tak leh ni kita tak leh kawal ni tu di sisi sentosa daripada fitnah. Kalaulah kita pakai kain sarung selat tadi tak membawa kepada fitnah, mana orang tengok pun biasa je. Maka tak apa. Maka beri sisi Imam Rafi'i pun kalau hasil fitnah tak ni juga kena sekelip ada yang tak. Maka nak tubik kenal ni nak selamat dah fitnah ke mana situ tubik di pasar hok tu kena jamin ibadah juga. Lain pada kampung tepi-tepi rumah kita, sahaja tepi-tepi rumah kampung tepi-tepi rumah, nampak tu macam dia leh. Tak ada apa dah, kampung ada dia, dia tu. Maka kena jaga orang antara pusat lalu tu. Ada. Tapi nampak kita bakal kacau selalu, dia minta juga. Kedia dah ni, mungkin nampak biasa dah ni. Tekor tu wajib kena tutup semua. Tak boleh, Allah dia tengok kita. Tengok apa? Satu waktu ada khilaf-khilaf tu pun kira kata learning tu. Di luar-luar tak boleh dah. Kita nak pakai baju tangan panok tu pergi kepada kapuk kepada mana-mana tu. Kita waktu tak apa ke mana. Duk ngita tu. Tak apa ke mana duk song saitan siksaan habis itu satu perempuan lah ni dia tapi dia di sewing di mana dia pakai sarung juga dia pakai apa anak pakai sarung dalet super dengan apa super dengan kau pakai di lutut ni juga lah. Dia pakai ada apa panggil ke apa? Dia panggil apa? Dia baju tangan panas. Lepas tu dia
dia pakar kat dalam ni sepulnya salung dia tu apa? Lock can. Cepit dah kan? Kalau sebab cepit dah kan? Ada lock can dia pakar kat dalam. Tak apa, bagi perempuan makruh kita, kita ngaji dah. Tutup aurat tapi menzahir badan dah. Dia panggil nampak rupa getak dah. Dia tak harap. Tak harap cuma makruh bagi perempuan. Wikatuk je, wikatuk aurat warna kulit je. Jadi juga kadang-kadang dia, dia bebok token di bos dia, dia ingat. Orang Cina, orang kita ngaruk eh. Kini, kini yang di bukunya sebab orang kita ni bila pakai baju aneh dicuri, ada juga curi, berlaku curi. Ambil barang itu sebenarnya. Maka bila berlakunya jaga nak selesai masalah, jangan pakai. Jangan pakai hokannya. Kena pakai warna. Masalah boh orang kafir pula. Ada pun kena pecah kain lubung waktu tu. Waktu tu tak ada jalan, tak ada jalan ni dah tu. Tak tahu kerja lah tempat orang pesen tu. Cari makan sampai kepada kena kena buat kerja berharian. Ada tempat Cina-Cina dan tengok-tengok tempat, dia tak boleh jual. Mengenai kerja tempat tu boleh tapi tak boleh pakai tu dong. Selabuk mata tengok. Maka tak sempat kerja dalam benda tu. Sebab tak uang darurah kerja lain banyak. Kalau kerja pun hasil tak berkat dengan dia lain kadang air rare tu. Tapi sekolah dah kata pakai vlog kan tak bagi tas. Boleh bagi tas. Dan orang perempuan tu orang lelaki pun samalah. Habis kat tu kemudian kata Musannaf rahimahullah ta'ala wa auratul hurrati. Itu klik kepada bicara esmaya kita dah. Wa auratul hurrati. Ini syarah kita tak di auratul mali. Kalau kira semua wa tu atau pada wa atau pada ar-rajuli lah. Atau pada ar-rajuli. Tapi dia tak di mudah lah. Wa auratul hurrati dan bermula aurat bagi perempuan yang merdeka. Hurrah, perempuan yang merdeka, yang ini bukan sahaya lah. Aurat bagi perempuan yang merdeka. Ini orang kita ni lelah ni, perempuan lah ni selalu dah. Karena sekarang ni tak ada sahaya dah. Aurat bagi perempuan yang merdeka. Dan dia kata auratul aifissalah. Auratu tu aifis salah. Nisbah pada bapa tak di luar selalu lah ni. Wa auratul hurrati aifis salati. Tak di luar suku lalu. Suku dalam pelik-pelik orang lah tu tengok top tu sel. Wa auratul hurrati aifis salati. Bermula aurat bagi perempuan yang merdeka dengan nisbah kepada sembahyang juga. Lelaki apa? Lelaki antara pusat dan lutut. Sahaya perempuan antara pusat dan lutut. Dan dalam semayah tu kan. Maka orang perempuan biasa ni dalam semayah dia, orang dia jami'u badaniha. Kau badan ialah sekalian badannya, badan bagi al-burrah. Sekalian badan dia, semua sute badan tu semua badan. Illa al-wajah wal-kaffain. Istisna pada jami'u. Malaikan al-wajah. Malaikan mukanya. Wajah-wajah. Malaikan muka baginya. Muka tak apa. Muka tak apa. Wal-kaffain. Atau pada wajah. Dan malaikan dua tapak tangan. Dua tapak tangan dia. Muka dan dua betapa tangan tak apa. Berarti umur kita ni je pakai kanu tu dalam. Tak ada masalah. Kalau lah tak pakai kanu pun tak apa. Kalau kita pergi mana-mana tak ada kanu tu kan. Pakai ni baju. Pakai lubung biasa. Lepas tu pakai baju ikat molek sini. Ikat molek sini.
ikat sini, ikat sini. Nampak dah? Tapi tak apa dah. Haa, tak apa dah. Arak lagu tu lah, kau buat arak. Tetapi ingat, tapuk kaki kena jaga. Jaga. Dalam riwayat. Jami ubadaniha. Bila riwayat kata semua sutih badan, malaikat muka ada dua tapuk tangan. Fahirnya, kaki. Kaki. Kaki pun kena katuk juga. Lepas tu, kalau dia kilah betul mana? Betul. Tapuk ni. Tapuk kaki di dalam ni kena katuk juga kalau tu. Hop belakang kaki ni, belakang tapak ni kena kata. Tapi ni, lep peluk, peluk tapak kaki ni. Ni, lep alat. Haa, tu khilaf betul tu. Haa, sini ni tengok misalnya kata. Dakhala fi zalika. Masuk di dalam di makyat itu. Dakhala fi zalika. Kalau masuk pada di makyat itu. Zalika kaulihi jami'ul badan ni. Jami'ul badan ni. Masuk pada kata jami'ul badan tu. Masuk oleh batinun qadamain. Oleh sebelah dalam, iaitu perut. Bagi dua tapak kakinya. Dua tapak kaki. Masuk dah. Fayajibu. Taprek pada dakwalan. Maka wajib di atas al-hurrah tadi. Yajibu alaiha. Satu wajib boleh menutup akan dia akan batinun qadamain. Wajib kita tutup juga. Walaupun jijik tanah pun. Tu kena tutup juga yang kata. Walau bin arbi. Walau kan satru tu hasil bin arbi. Dan kalau adalah menutup itu hasil dia dengan dengan bumi. Dengan sebab tanah. Tanah tu memang katuk. Tak apa. Dan hasil bin arbi. Hasil tu halatan kiam. Takluk kepada tempat takluk bawah tu kan. Tu. Hasil dengan tanah pada ketika berdiri. Ketika diri tu katuk dengan tanah tu. Tak apa. Tapi bila ketika ketika tak berdiri sujud, dia kena buka. Tu tak boleh lah. Berartinya, kena katuk di bawah. Pakai tuking lah sini. Pakai tuking lah sini. Tu khilaf betul orang bawah tu. Setengah kata tak apa orang bawah. Ada pendapat katolik bawah tu batin. Batinun pada main tak apa. Tak apa. Kata dia. Tak apa tu dah. Kata dia. Maka kata dia makan sekalian badan. Kena pakai rumah kita alhamdulillah dah dia pakai kano. Arak dia tak ada kano weh. Dia tak nampak dia jual kot nak kano tak ada. Retina dia main sejajib tu dia main ni ya. Tak kaju gini. Itu tujuh. Orang kita ni cuma dah cara kano ni. Dia bawa pergi sekali lah orang Tina ni musafir bawa pergi mana-mana dah. Tengok apa tu? Oh, terdalek. Terdalek tu. Tapi yang ada orang lah tengok kano tu lewat kajadah. Kalau tu tak sah pula pergi sujud atas jadah. Sujud atas kano tu tak sah. Tu. Wah. Tapi yang buat sekadar yang dijangin gunakan kain kano tu sebagai tanda ataupun orang pun bangga-bangga ni tak tewas pula. Molek bo putih, bo sinar dia berapa banyak mana tu dia mesti bahagia. Yang ni melabawi dia. Dan habis situ. Maka yang kita semua setiap badan malikai muka dan dua tapak tangan. Habis tak apa. Habis tak apa. Zohran wa batnan. Nisbah belakang. Zohran ni tamjid pada kafai ni ya. Tamjid pada kafai ni. Zohran wa batnan. Malaikat muka dan malaikat dua tapak tangan. Dua tapak tangan tu kira-kira mana? Zohran. Nisbah belakang tapak tangan. Lep belakang pun tak apa. Buka lep belakang. Bukan kata malaikat dua tapak ni kira kata belakang ni kena katuk. Ni ya. Tak. Ni pun tak apa. Eh dah. Ni. Wabat tenang dan nisbah perut. Perut. Perut tapak tangan. Perut jari perut tapak tu. Lip. Kecep pun dia kata. Belakang depan ni. Masuk belakang. Masa istisna belakang. Tak masalah.
Tu nampak tu dah. Habis kita. Tu. Getilah. Malaikat muka dan dua tapak tangan. Dua tapak tangan tu nisbah depan dia dan belakang dia. Ni zahrat di belakang. Batnan tu depan. Tu. Nampak dah. Belakang tapak, depan tapak. Tapak tangan tu. Habis itu. Ilal ku'aini. Han keadaan kafai ni tu. Han pada kafai ni. Han keadaan dua tapak tangan tu. Sekat mana? Sekat mana tapak tangan yang dibenarkan buka? Ilal ku'aini. Jadi mustamirraini ilal ku'aini. Han keadaan kedua tapak tu. Mustamirraini. Berterusan ia. Berterusan ia kedua-dua. Berterusan oleh kedua-dua. Berterusan sampai kepada Al-Ku'aini. Berterusan sampai kepada dua pergelangan. Ini sini tak apa. Ini tak apa sekat. Dua tapak mari sekat gelang. Ini. Aku katuk pada ni. Tak apa dah. Ini dua pergelangan. Kuat. Pergelangan. Maka kan tamat sini. Sekat mula. Kalau pakai baju hopi tengah abu sikit lah. Tamat sini. Sekat mula sini. Tu. Ada apa tengok kacing dah tak puas. Ada kacing kapak lah dah. Tu. Tu dia. Mulanya kalau perempuan yang jenis pakai baju waktu semaya dah. Dia pakai potong khusus lah dah. Dia ada kacing koh bagi. Kacing koh untuk dia. Dia pergi mana-mana pun baju ni. Dah je semaya dengan baju ni. Maka bagi dia nak ada kacing koh lah. Biasa semaya mak. Tak apa dah. Biar semaya. Lepas tak semaya je buka orang kami. Macam dia. Maka dia berkekalan sampai kepada. Mungkin tadi kanan ni seni. Seni lah. Kepada dua pergelangan. Dalai yang royak lagi tu. Dalai kata. Hak takti tu. Auratul hurrati tu. Fisolah. Dalai semaya. Hak tu tu. Lepas tu di luar ni kat mana? Perempuan orang Trino lebih kenal pergi mana dia? Amma kharijaha. Jadi amma auratuha fi kharijaha. Adapun bermula aurat bagi perempuan fi kharijaha disebut kepada sebelah luar bagi sembahyang. Di luar sembahyang. Kharijaha kharijis salat. Orang Trino nak tubik keluar. Tubik hukum pula. Fabin nisbati lil ajanibi jami'u badaniha hatta wajhi wal kaffain. Itu dia. Fabi jadi fahiya bin nisbati lil ajanibi jami'u badaniha. Jadi jami'u tu khabar bagi muktada masuk, tapi yang fahiya tu fa ya amma ya tu muktada yang masuk. Lepas tu bin nisbati tu han pada hiya. Tu han pada hiya. Fahiyah maka ia auratuha. Aurat perempuan itu. Han keadaan ia auratu bin nisbatilil ajanibi. Dengan nisbah, dengan diadu, diukur, ditilik, dipandang kepada ajanib. Nisbah kepada ajanib. Lelaki yang luar. Lelaki yang soh nikah. Ajanib ni jamak daripada ajnabi. Ajanib. Orang luar. Jadi lelaki yang helat dalam kitab. Kitab semua bagi helat. Tu. Jadi lelaki yang luar. Yang soh nikah. Nisbah kepada orang jantan luar. Tu. Jami'u badaniha. Ialah sekalian badannya. Badan bagi al-hurrah. Semua sutih badan. Tino kena katuk sutih badan. Hattan wajhi wal kaffain. Gitu. Ini berlaku kilah ni. Hatta wajah-wajah ni li bayan khilaf. Hatta wajhi wal kaffain. Sehingga muka wal kaffain ni dan dua tapak tangan. Siapa ke muka pun kena kata. Siapa ke dua tapak tangan pun kena tudung. Tu. So, situ. Jaga. Tengok tu. Walau birai risyahwati. Walau ni goyah pada suatu masa. Goyah pada suatu masa.
takdirnya fayahrumun nazaru ilaihima. Fayahrumu an-nazaru ilaihima walau kana hasilan biwairi syahwati. Kadang-kadang itu. Fayahrumun nazaru maka haram boleh tilik. Tilik ilaihima kepada kedua-dua, kepada al-wajhi wal-kafai. Haram juga kita tilik kepada muka dan dua tapak tangan. Atau kau ni. Kau yang muktamad ni, kau muktamad. Haram tilik kepada muka dan dua tapak tangan. Walau kana nazaru, dan jikalau ada dalam tilik itu, hasilat biwairi syahwati. Hasil dia dengan ketiadaan syahwat. Tak ada syahwat, tengok ah, gawe tak rasa apa, tak tengok tak modok. Sekalipun tak ada dengan syahwat pun tak boleh haram. Makna tu tengok syarat yang tu. Apa lah tekon ni dia pernah tahu mari dia benar kat dia buka jalan gitu. Ya ada. Tu maka hasil dengan tidak syahwat pun haram juga. Jaga tu dah. Untuk sekalian badan, siapa muka sabit tu lah. Wanita tarimu, tengok nampak mata saja. Tu, tak nampak pun muka. Demo kata ninja pula lah. Tu. Yang ni kata orang kafir, orang Islam di pun kan. Masya Allah. Lemah iman, lemahnya ilmu. Tak tahu hukuman syarak. Ninja pun ninja macam tu. Ninja apa? Ninja tu hantarlah ke? Kalau ni perempuan Islam Muslimah. Itu. Walau biwari syawatin sekali pun. Itu dah. Maka, klaim sikit. Okey. Di mana Afghanistan mana pun dah. Lewat-lewat bakal. Nampak serupa dengan tapi orang-orang juruk Eropah ni tak ada terkenal mana dia serupa dengan kita gi apa gi mengurangkan hak dia, padahal hak dia dah tu kita tuduh tu hak kita jaga hak perempuan sampai kita tutup tu. Bagi orang kafir tutup tu mengurangkan hak, bagi orang Islam tutup itu menambahkan hak, itu jaga hak. Kalau buka tu kurai hak lah. Hak tu lelaki tu, hak tu. Tak payah lah. Satu lagi berikut orang yang nak kata. Habis situ. Khilafan lirrafi'i. Ada khilaf. Ada khilaf. Yang khilafan ni aku luzalik. Aku berkata di bagian itu. Aku luzalikah. Apa zalika tu jadi hatta al-wajhi wal-kafai telah zalika tu rajak kepada qaul lafza atau qaula hatta al-wajhi wal-kafai. Aku kata begitu tu Imam Maturidi kata. Aku lu zalika, aku kata semacam tu, hok kata tapak muka dan dua tapak tangan pun kena kata tu mukhalifan lirrafi, khilafan di mana mukhalifan han pada suatu masa. Aku kata begitu tu, aku menyalahi lirrafi'i, akan Imam Rafi'i. Rafi'i tu minas syafi'iyah juga. Ay minas syafi'iyah. Aku menyalahikan Imam Rafi'i. Wal malikiyati, dan aku menyalahi akan mazhab malikiyah. Atau pada Rafi'i. Imam Rafi'i tu mazhab syafi'i, dan aku menyalahikan mazhab malikiyah. Sebab apa khilafan? Haizu kerana, haizu takliliyah, ilah pada khilafan. Hai suqalu, kerana berkata oleh mereka itu Rafi'i wal Malikiyah, berkata dengan mana berpendapat, dalilnya je mutakdir dengan bom. Berpendapat kerana berpendapat oleh mereka itu Rafi'i dan Malikiyah, berpendapat bi adami hurmatin nazari ilaihima. Napa? Tu. Berpendapat dengan tiada haram ditilik. Haram menilik kepada kedua-dua ayil wajhi wal kaffai. Tak ada haram tengok muka dan tu ada pot tangan. Tu. Tapi ada min hurmah tu hina izin, tak lupa ada min hurmah.
Tidak haram tu pada ketika itu. Ketika mana? Hina'id. Hina'id. An-nazaru bighairi syahwatin. Pada ketika tilik dengan tiada syahwat kan itu. Kalau tengok saja tak ada wasapa, tak haram. Ha, Imam Rafi kata. Kalau kita tak pelik, kalau kan boleh pendapat ni. Tu. Tengok. Tapi kena jaga hukum hukum utama semua yang tak tengok. Tu. Kalau tengok juga kan ha, niat tak pelik pendapat Imam Rafi. Boleh tengok muka, tengok dua tapak tangan. Dengan tak ada syahwat. Pernyataan kalau ada syahwat, haram seperti itu. Jangan kata tengok muka. Tengok lebih hidung pun haram. Tak ada syahwat. Tengok mata pun tak boleh. Oh, tengok mata siap lah kawan. Tak boleh juga walaupun tengok mata. Gelut lah tu. Hina'in al-nazaru bighairi syahwatin. Fayahrumu. Itu jadi tafret pada jami' ubadaniha. Tafret pada jami' ubadaniha. Tak ni. Maka disebab kepada orang luar. Orang Tino ni dah. Dan kita temu orang luar-luar. Jami' ubadaniha. Allah. Ni tafret tu. Allah. Orang Tino. Nabi tak tahu lelaki dia. Ya Osomo. Osomo. Lepas tu nak pergi. Nak pergi ni. Pergi mana kan? Ayuh atas wakok mana kita senacong memang kata patut lah kiwi pakat kiwi bercampur aja Nabi ya. Lepas tu dia buka orang kata dia kata dia tak kata ucapkan tubuh itu dalam tu je ada juga ada dia jatuh ada soalan tu tu dan tidur lah tu. Maka kata dia bayah rumun nazaru maka haram boleh menilik boleh tilik, boleh pandang ila syai'in min badaniha pandang kepada sesuatu juzuk daripada badannya badan bagi al-hurrah harre tilik kepada mana juzuk daripada badan bagi wanita yang merdeka tadi walau kana nazaru inda amnil fitnati sabitan inda amnil fitnati sekalipun tilik pandang itu sabit ketika sentosa daripada fitnah. Tak ada fitnah ke apa? Maknanya tak ada timur kepada syahwat dah. Dobit-dobit fitnah ni membawa kepada bangkit syahwat. Itu dobit fitnah ya. Tu. Maka ketika walaupun selamat daripada fitnah pun harai juga. Ini adalah pendapat yang muktamad. Walau pula mata zufurin mumfasilatan bina aslim. Allah. Walau kana ma nuzira ilaihi. Walau kana ma nuzira ilaih. Dan jika adalah barang yang ditilik kepadanya. Juzuk tak ni tu? Tu. Ulamata zufurin. Ialah potongan kuku. Kuku kerak lah. Tinoi kerak kuku. Potongan daripada kuku dia. Yang kerak kuku dia. Kerak kuku. Maksudnya pesek dia kuku. Dia kan kuku yang dipotong tu. Sekalipun benda tu kena kepada potongan bagi kuku. Potongan yang mumfasilatan. Sifat orang ulama. Potongan yang tercerai ia ulama. Tercerai minal hurrah. Tu je kerat kuku. Kuku yang pun tak boleh tengok. Itulah kuku. Kuku tina ni. Maksudnya aurah. Maksudnya aurah dia. Hok lah dah ni. Lah, aku tengok kuku tak ada wasa poh. Tak boleh wasa poh pun ada ni. Walau tidak amun fitnah pun tak ada. Apa tu lagi ramuk ke apa, tak ada. Kuku ni tak ada. Tak boleh boleh tengok. Syarat kia tahu tu lah tu dah. Cuma kia tengok tengok tu lah. Hari ketika tengok tu. Cuma aku perempuan yang kena jaga kot lah kuku-kuku ni. Tapi tak poh. Hok kita ni dari rumah kita mahram saja. Nampak tu dia tengok lagu ni pun tengok kata hok isteri dia bini teka bini tak apalah bini kerak kuku-kuku dia tu kita dah tengok apa hok isteri kita tapi berlaku cerai bila berlaku cerai nak ambil kuku buat kenangan tak boleh kuku tu dia
jadi orang. Tak boleh buat tengok. Tengok ingat ke adik. Tengok. Tak boleh tak. Nanti orang tak boleh. Panang raja. Habis itu. Ilan ku'aini berkekalan sampai kepada dua pergelangin. Habis itu. Seorang perempuan. Semua badan. Malaikat muka dan dua perempuan. Likaulihi ta'ala. Likaulihi ta'ala. Wa innama kana. Al-muradu. Bi'auratil hurrati. Jami'al badani. Ila akhiri. Likau ni ilat pada suatu mazut. Ilah dekat ni yang ni. Wa innama kanan murad. Dan hanya saja adalah murad. Yang dikehendaki. Bi'auratil hurrati. Yang dikehendaki dengan adalah murad dengan aurat bagi perempuan yang hurrah. Perempuan yang merdeka tadi. Adalah murad dia ialah jami'al badani. Sekalian badan. Malaikat muka dan dua tapak tangan. Boleh kata murad begitu tu? Kat likaulihi kerana firmannya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala. Ilak pada kanan dia. Kerana firman Allah Subhanahu Wa Taala. Baca tak habis lagi kalau tak lain sana. Wa amma bin nisbati. Lalu di bawah tu sikit. Wa amma bin nisbati limaharimiha. Dah. Nampak dah? Bawah tu sikit lah ni kan. Tak ni. Isbah kepada orang jatuh luar. Lepas tu kalau dengan ayah dia ke mana? Ayah dia, abah dia. Dina kan? Amma bin nisbati. Jadi amma auratuha. Adapun bermula aurat bagi perempuan yang merdeka, ham keadaan aurat tu bin nisbati lima hari biha dengan nisbah kepada yang mahram, segala mahram baginya bagi almat al-hurrah, segala mahram dia. Mahram mana? Ham keadaan mahram tu minar rijal, daripada lelaki-lelaki, ayah dia, adik kakak dia, adik lelaki, abang lelaki dia, pok menakir dia. Itu mahram dia dah. Aurat dia nisbah kepada mahram. So, wan mumatiliha. Atau pada mahari. Dan nisbah kepada orang yang serupa. Yang sejenis. Baginya. Bagi al-hurrah. Orang yang serupa baginya. Bagi perempuan merdeka tu. Mumatil tu siapa? Minan nisa'i. Hal keadaan mumasir tu daripada perempuan-perempuan. Sama orang Tina buat dia. Buat dia. Aduh. Dengan mahram. Dengan sama perempuan. Wafil khulwati. Tu. Atau pada bisnis bati ni. Tu dia. Atau pada bisnis bati. Dan ada pun aurat perempuan. Fil khulwati. Hak ada aurat tu dengan nisbah kepada supaya juga fi ni kau lima kaya sahaja ay bin nisbati lil khulwah lagi kot juga nisbah kepada khulwah, tempat sunyi orang panggil, tempat sunyi, tempat kosong daripada orang, tempat yang sunyi daripada orang tu khulwah. Duk seorang dia dalam bilik jantai kita, duk seorang dalam bilik orang pada mana dua kemaluan ya, kena tutup. Tapi perempuan, kalau duduk seorang dalam bilik, sama. Mahram, sama tina dia, tapi kalau duduk seorang. Fama bayna fahiyya ma bayna surrati warrubati. Maka ia aurat tu, aurat dia tu, ialah ma ila juzuk yang jatuh antara surrah warrubah. Antara pusat dan lutut. Tu jadi apa rahsia? Tiga. Satunya aurat yang semaya semua badan, malaikat muka dan dua tapak tangan. Yang kedua yang aurat di luar semaya tapi nisbah kepada jantai luar semua badan, hengok muka dan tapak tangan pun. Tu nampak kan? Kalau dia pendapat yang buat sama-sama ni.
tak tengok walaupun muka. Dia tengok. Bini dia pula tak boleh tengok tak pakai. Dia tengok. Mama ni, ni mama, mama tua, mama mawa ni. Ada isteri yang terakhir, tu dalam ada ajar lagi ni, tua ni. Sebab omek kalau mari, omek kalau. Omek kalau mari, mari tanya lah. Mari tu mari tak roh. Mari tanya, dia pun tak nampak dalam ni, gue nampak tak nampak. Ma, saya tak ha. Omek kalau ni. Awak yang tak. Kenal tak? Kenal tak? Tak kenal ya dah. Tak kenal. Dengan nama tajuk ya. Masa tu begitu ni, Tok Dalok tak boleh tengok walaupun sikit. Sebelum Tok Bakir tak boleh. Yang mungkin. Tok Bakir pun tak boleh tengok. Tapi dengar Tok Dalok sebut ya, kata Megalo, Megalo ya. Anak orang Tok Dalok kan. Terus. Dia buat Tok Dalok kan. Nanti gitu je. Tak boleh tengok. Semua tak boleh tengok. Dia tengok sikit je. Kira kata. Kata ke dia. Lepas tu dia sendiri pun tak tengok. Kita mama untuk parkir. Dia maju lah. Mama untuk parkir. Biasa je. So, okey pula masuk dalam bilik. Dia buat larang sikit sekali mama. Mana ni ke? Okay. Haa, oh, tak apa. Mak main jalan ni. Haa, ni. Mak main jalan ni. Masuk dalam rumah. Tak itu. Haa, oh, siap ni. Jaga tu tak loya, jaga tu. Yang muktamak berlaku, buat ya. Haa, dah. Satu. Tapi ni sebab kepada mahram dia. Dan keluar fama baina surah wa rubah antara pusat dan lutut. Ayah dia tak apa. Lepas tu sama perempuan tak apa. Dia pakai, dia pakai baju dalam dia. Pakai cucanai dia ya. Ni pakai hak ni ya. Tak apa. Dia sama tina dia. Atau duduk sore dia dalam bilik. Tina ni dia kena luas sikit. Kena pakai kain. Kain dia nak pakai seluar dalam. So supaya saya tak boleh. Tak boleh keluar. Nampak tak? Walaha dan sabit baginya bagi Al-Hurrah ni. Auratun Rabi'atun. Ada satu aurat yang keempat pula. Tu mana aurat yang keempat wajian dan iaitu aurat yang keempat tu. Ma ada ma yabdu indal mihnati. Ialah barang. Yang lain. Allah ni. Barang yang juzuk badan. Yang lain daripada ma. Daripada juzuk yang. Yang kedua, yang nyata zahir ia ia ma, ia juzuk tu. Ma, yang kedua ni. Yang nyata indal mihnati ketika bekerja. Ketika bekerja. Mihnah ni ketika bekerja, bekerja. Tu. Dia tak boleh tengok malaikat kawasan mak boleh buka ketika kerja ya. Kalau basuh pinggan je kena tengok sikit. Basuh pinggan dah. Tu kalau jual masuk je kena buka sikit. Hak dah boleh zahir ketika kerja ya. Mana pula? Wazalika indan nisa'il kafirati. Tu. Wazalika. Tu. Dan bermula di Makkah itu. Zalika. Zalika an mazkuru. Min. Auratiha. Ar-Rabi'ah ni. Yang tersebut daripada auratnya yang keempat ni. Zalika sabitun indan nisa. Sabit ia. Sabitlah ia. Indah di sisi. Indah sini. Indah. Indah zorah. Zorah. Orang panggil zorah makan. Bukan zorah zaman tak. Bukan indah zamaniah tak.
di sisi an-nisa il-kafirah, di sisi segala perempuan-perempuan yang kafir. Duduk dengan perempuan yang kafir. Ingat malam ni, saya buat bilik sekali. Ngaji mahalai. Lepas tu ada sekali dengan orang kafir. Duduk sekali dengan perempuan kafir. Maka tak boleh buka juga. Sekali badan juga. Malaikat suadah tepat hok boleh zahir ketika kerja. Maka kerja je tak, dia tak tetap. Dia tak suka. Tengok orang kerja je pesing ni. Dia kena buka badan ni. Tu. Jenis basuh pinggir je pada mana buka badan ni. Tu. Nampak tu dah. Maka dah tu je. Pada tu je. Kena ingat juga dengan orang kafir. Ni syarat kira lagu tu kita tak nak tak gambar tu hikmat gambar ni. Tak minta ampun betul-betul lah ni. Pada hati nak, no. Sebab sumpah hati nak no. Islam. Tapi kan kalau dia kafe sabar gitu kepada kena tutup semua malaikat bagi hak zahir ketika kerja. Tak nak tak gambar hikmat dah tu. Tapi syarat suruh lagu tu kena amrul ta'abudi. Amrul ta'abudi. Falaha arba'u auratin kama taqarrara lah. Dia habis situ. Maka perempuan betina ni ada 4 orang. Lelaki ada 3. Satunya dalam semaya, yang keduanya nisbah kepada mahram. Hai 4 kan. Yang ketiganya nisbah kepada ajnabiyah. Yang keempat nisbah kepada seorang. Tapi dia orang 3 ya. Sebab apa? Sebab dalam semayah dengan mahram ni sama. Dan teka mayah antara ustaz dan lutut. Dengan mahram antara ustaz dan lutut juga. Lepas tu apa, aurat dia sama ya. Kira so, ya tak kira 3 ya. Cuma 4 tepat tu 3. Perempuan 4 tepat tu 4. Tu 5 tepat tu 4. Tak ada kira ya. Tak pening kan? Tengok tak ni. Dengar masak ni. Tak kena pagi tu baik molek baik. Allah ayah tak tu. Habis situ. Maka malaikat muka dah dua tapak tangan je tafret dalam. Fala yajibu satruhuma fis salah. Tafret pada ilan. Nama tadi buat main. Malaikat dia kata, maka tidak wajib jadi alaiha di atas al-qurra. Tidak wajib boleh menutup akan kedua-dua al-wajhi wal-kaffai. Menutup fissalati pada sembahyang. Pada ketika sembahyangnya. Dia tak wajib menutup. Habis dah. Maka hagana murad dengan aurat perempuan itu kena kepada muka. Kena kepada sekalian badan. Malaikat muka dan dua tapak tangan. Kenapa? Dikaulihi ta'ala. Kerana firman Allah Subhanahu Taala. ولا يبدي زينتهن إلا ما ظهر منها ولا يبدي سورة النور لا سورة النور آيات 34 24 آيات 31 آيات 31 الله أكبر Allah
jannah. Jadi kerana firman Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala kata, وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا, dan tiada boleh menzahir ia, tiada boleh menzahir mereka itu, menisbah tu misal dia أَبْدَى يُبْدِينَ, tu dalamnya tersebut لَا يُبْدِينَ أَيْ لَا يُزْهِرْنَا Azharo yuzhiru yuzhirna, ada nun niswah. Tidak boleh menzahir ia, mereka itu, mereka tu siapa? Tafsir nun niswah tu, ayil mu'minatu al-mazkuratu qablu. Arti mereka segala perempuan yang mukminat, yang beriman, yang disebut akan mereka itu qablu, sebelum ini, qablu. Qablu ay qabl qabla hadhihi al-ayah. Tu disebut sebelum daripada ini ayat. Disebut fi qawlihi, disebut pada firman-Nya, firman Allah, wa kullil mu'minat, mu'minat al-ayat. Belum pada ayat kan? Wa kullil mu'minat. Ada patut ke apa tu? Wa kullil mu'minat. Betul? Allah suruh pejamkan mata. Tu jangan tengok, kena percaya. Maknanya merendahkan pandangan. Lepas tu apa? Jaga barat. Jaga mata, jaga barat. Tu dua dah. Allah Ta'ala cerita kepada orang beriman, wala yubadina, dan tiada boleh menggohirlah oleh mereka itu, segala oleh beberapa yang beriman, tiada boleh menggohir zinatahunna, akan perhiasan bagi mereka itu. Asal makna tu zinah, perhiasan. Tak boleh gohir perhiasan. Perhiasan ni kan apa, tali tekok gitu, perhiasan tak lecoh lah maknanya. Maksud dengan zinata guna ay mahalla zinata zinati jinnah, tak ada mudah. Murad dengan perhiasan, jadi tempat bagi perhiasan mereka itu. Dalam zinata hun ay mahalla zinati jinnah, tidak boleh muzahir akan tempat bagi perhiasan mereka. Tempat perhiasan tak boleh muzahir, tempat hukum kita menghiasi itu tak boleh zahir. Tu gano tafsir itu, wa innama fusira bidzalik li anna zinata ma yutazayyanu bih. Tafsir akan zinata dengan mahalla zinatihim ni li anna zinat al kana wa wasaja az-zina, makna zina pada syarak, pada kepada lugah. Dan zina takkan kerana bahawasanya makna zina, perhiasan pada lugah, ialah ma yutazayyanu bih, ialah barang yang diperhiaskan dengan dia, dengan ma. Barang yang kita ambil buat mencomelkan badan tu zina. Kasiya biwanawiha, seperti pakaian dan umpamanya pakaian. Kalau kita buat mengelupkan badan kita dah, tapi jangok dah, maksudnya zinah belakang. Maka hok tu tak apa, cogi lah, cogi tali tikok, cogi. Tapi jangan cogi tempat sakut tikok saya. Nampak saya kan? Tempat sakut tali tikok tu jangan. Cogi baju tu cogi, tapi yang cogi tempat hok buah baju ya. Gapa tempat buah baju? Kena kepada kulit badan tu lah. Maka mahala takde itu. Kali itu kaitan atas jalan majat mersal lah ni. Kaitan lagu ni itlokkan al-halifi, tapi iradah mahal juga bagi. Hal ni lawai dengan hal ni. Biasa kita dengarnya min itlakin mahali wa iradati al-halifi, tapi ada juga min itlakin al-hali wa iradati al-mahal. Habis itu
tu habis. Maka takdir mahallazina dihin sebagainya. Jangan mengzahi mereka itu akan tempat perhiasan mereka, tempat menghiasi. Tak boleh. Maka perempuan sutuan badan dia tu tempat perhiasi dia lah. Semua badan tempat dia menjangok belakang. Semua badan perempuan tu maksudnya tempat perhiasan bagi perempuan. Illa ma zahara minha, malaikat barang yang zahir ia, ia barang. Barang ni tempat. Malaikat tempat, malaikat juzuk, illa al-juz alladhi zahara minha. Malaikat juzuk yang zahir ia. Yang zahir ia. Ia ma. Ha tu. Zahir ia ia juzuk. Han keadaan ia tu minha. Han pada pada Mustatil Zahara. Juzuk yang zahir daripada nyut, daripada zinati hinnal. Minha bimana? Min mahallihal. Ha tu. Malaikat hok zahir daripada tempat perhiasan. Hok zahir, hok nampak. Hok zahir man ma zahara. Gertilah ni. Gertilah. Allah Ta'ala kata tak boleh menzahirkan tempat perhiasan. Malaikat tempat hok zahir dah. Maka ada tempat zahir dah. Boleh menzahir. Bapa zahir buat apa dia zahir dah? Itu soalan. Soalan pula. Itu dah alat. Ya Allah. Allah Akbar. Tengok ulama dah. Illa ma zahara minha ay annahu yasirul makna fihi, fihi sabit padanya fi qawlihi illa ma zahara minha. Bila kecek lagu tu sabit pada ini kata eh annahu bawasanya mukadamah fa bawasanya dalam risyak ni yasirul makna, jadilah makna bagi ayat itu, jadilah makna ayat tu. Maknanya gini, malaikat tempat zahir. Maka boleh zahir. Maknanya gini, wala yuzhirna, tidak boleh mengzahir mereka itu al-mu'minat. Tidak boleh mengzahir min zinatihinna, min mahalli zinatihinna. Tidak boleh mengzahir daripada tempat perhiasan bagi mereka itu illa malaikat ma zahara minha. Malaikat bagai yang telah zahir ia-ia mak telah zahir minha min zinatihinna. Malaikat yang zahir dah. Maka boleh zahir. Tu tak boleh zahir. Malaikat tempat yang zahir dah. Maka boleh zahir. Gecek lagu tu wah buat tahsiru hasilin. Tu. Dan iaitu iaitu ma fihi minal makna tu. Ma fihi fi qawlihi tadi minal makna, makna yang sabit pada kata illa ma zahara minha tu tahsilu hasilin, ialah menghasil akan barang yang sudah hasil. Barang hasil dah, dia dah hasil apa? Allah Ta'ala kata tak boleh menzahir malaikat barang yang zahir dah. Maka boleh zahir barang yang zahir dah tu. Oh, dia zahir dah, tak kena zahir. Tu tak zahir apa pula bila zahir dah. Oh, jawab gini. Wa ujibah. Dan dijawab. Ini kena ingat ni. Dan dijawab. Tu. Tu dia. Dijawabkan daripada daripada iskan bagi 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 makna tu. Wa ujibah anil iskali tu. Dijawab daripada kemuskilan tu. Dijawab bi anna makna. Dengan bahawasanya makna bagi ayat illa ma zahara minha. Makna gini weh. Tafsir weh. Malik jawab dengan bahawasanya makna bagi ayat illa ma zahara minha tu maknanya gini. Khabar ana. Illa kotak jumlah makna ni khabar bagi ana. Makna bagi illa ma zahara minha ialah illa ma ghalaba zuhuruhu minha. Masya Allah. Nyata. Malaikan barang yang golib oleh zahirnya, zahir barang tu. Tempat yang golib timbul. Tempat yang golib terbuka. Tempat yang golib terbuka. Kenapa? Aduh. Kenapa? Barang yang golib oleh zahirnya, zahirnya nyonyoman.
tu. Hal keadaannya tu minha min zihatihina. Faham tak dah? Kali itu ayat saat ni kita kata pakai tafsir dah dulu. Mula dah hang kita ngaji pun bab ni ya tafsir. Ma yaghlibu zuhuruhu min hadhihi. Qadullah ya alikim. Illa ma zahara minha ay illa ma yaghlibu zuhuruhu minha. Malaikat bagai hak ghalib zahir. Hak tu tak apa kamu zahir boleh. Kerana tepat tu tepat hak ghalib boleh zahir. Ghalibnya zuhir, ghalibnya tu baik. Faham tak? Haa, tu gini. Maka tidak boleh muzahir perempuan yang beriman akan tepat perhiasan mereka. Malaikat tepat yang ghalibnya zahir. Yang ghalibnya ya timur, ya nampak. Ghalib nampak. Maka situ boleh zahir. Haa, tak boleh ke makna tu tak. Tak terjadi tahsinul hasin tak. Maka ma'al zahara minha, tempat yang ghalib zahir ni tempat mana? Ha, situ ulama mahu tafsir. Sahabat mahu tafsir. Ha, tu yang tak ada royak, tu yang kata malaikat bagi hak zahir timbulnya. Gitu ya. Maka sahabat mahu tafsir. Qala Ibnu Abbasin. Telah berkata oleh Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, qala tu ay fi tafsiri ma'al zahara minha. Berkata pada mentafsir akan lafaz ma zahara minha. Ibnu Abbas mentafsirkan ma zahara, tempat yang zahir, yang ghalib nampak, ghalib timur, ghalib nampak tu. Tempat yang ghalib nampak tempat mana? Tak boleh buka. Ibnu Abbas kata, wa Ibnu Umar dan Abdullah bin Umar. Berkata oleh Abdullah bin Umar, wa Aisyah tu dan Siti Aisyah radhiyallahu anhu majma'in. Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar dan Aisyah radhiyallahu anhu berkata, kata pada tafsirkan ma zahara minha. Mana kata mereka? Huwa bermula ia. Tu. Jadi al muradu bihi, salah kata kita. Huwa jadi bermula murad dengan dia dengan ma zahara minha tu. Huwa rajak pada ma zahara minha. Bermula ia, jadi bermula yang dikandaki dengan bagai hak zahir, walik zahirnya ialah al-wajahu wal-kafani. Ini ulama mentafsir. Itu iaitu, berarti Nabi tak ada wayak ni. Nabi tak ada wayak, tak ada wayak dengan cara soreh je. Tak ada wayak. Maka sahabat dah saya tafsirkan ayat ni. Ibn Abbas, Abdullah bin Umar dan Aisyah. Itu. Ibnu Abbas ni terjemahan Quran dah tak apa dia. Iaitu al-wajhu muka wal kaffani dan dua tapak tangan. Tak apa. Ma zahara ini muka hak ni hak penting ghalib yang kena tahu nampak. Ghalib nampak, ghalib sahih. Dan hak ni pun kebiasaannya nampak. Kebiasaannya nampak. Maka tempat ni tak apa, tak kena muzahir dah. Hak ni boleh muzahir. Lain pada tu jangan menzahirkan tempat perhiasan malaikat tempat hak ghalib zahirnya. Maka tak ulama kata murad dengan tempat yang ghalib zahirnya ialah muka dan dua tapak. Maka ini syahid kita. Ma zahara minha ini syahid kita atas syarat. Nampak dah? Kita tengok dalil bawah yang kata bidali lima akhrajahu Abu Dawud dengan dalil bagai telah mengeluarkan dia oleh Abu Dawud pada rokom hadis 4104 akhrajah min hadisi Aisyah radhiyallahu anha, daripada hadis Siti Aisyah radhiyallahu anha. Mana hadis? Pada hadis anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam qala li Asma'a binti Abi Bakr. Nabi berkata kepada Asma' binti Abu Bakar. Asma' ni anak buahkan kakak bagi Siti Aisyah, kakak Siti Aisyah. Tu Nabi kata kepada Asma, waqad walha waqad dakhalat alai walha, sungguhnya telah masuk ia Asma masuk ke atasnya atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia masuk di zikrah adik dia, masuk lagi zikrah adik dia Aisyah, masuk atas Nabi. Lepas tu Nabi kata wa alaiha, dan di atasnya atas Asma siyabun diqahun, pakaiannya nipis-nipis. Riqah nipis, pakaian nipis, pakaian lahir dia, pakaian kain sikit-sikit, kain hidung, pedang. Itu kalau kita buat lah tengok
Kain kelubung tak lah. Pakaian yang halus-halus, yang nipi-nipi. Fa'a'rodo, maka berpaling dia Nabi, anha an asbab. Nabi berpaling tak ada. Nabi berpaling. Bila asmat masuk, Nabi berpaling. Tengok daripada asmat. Waqala dan berkata, bersabda, ya Rasulullah dan Nabi SAW. Nabi kata, ya asma'u, hey wahai asma'. Innal mar'ata, sesungguhnya perempuan itu, iza balagat al-mahidah. Apabila sampai ia akan masuhi zaman al-haid, zaman al-haid, mahid bermakna zaman al-haid. Apabila sampai ia perempuan tu akan masuhi, yang bila balik dah, jaga marasma, perempuan ni bila sudah balik, lai yasluha, tidak patut, ayyura minha, tidak patut boleh bawa dinampak daripadanya, daripada al-mar'ah, tak patut dikelih dah. Illa hadha wa hadha. Ingat semangat. Agustino ni, bila ia sudah balik, tak patut lagi ditengok daripada malaikat ini dan ini. Ini dan ini ya. Wa asyara dan memberi isyarat ia Nabi, ila wajihi wa kaffaihi. Nabi buat isyarat dengan tangan. Asma, ingat asma. Oh, Rasulullah dah. Ya asma, ingat. Nabi tak tengok. Ya asma, ingat perempuan kita ni, bila dia balik, tak patut ditengok dia, tak patut dilihat dan malaikat ni tengah ni. Dia kata, malaikat ni tengah ni. Kena tudung sikit lah, kena kemas sikit nama itu untuk buku ni. Dan, untuk buku punya panah je kira. Dia kita je kau kampung. Nabi tu adab dia ni, Masya Allah. Maka hadis tu juga dalil kata, mazharu minha tu kena kepada al-wajibuan wal-kafah. Sebab tu lah Ibn Abbas dan Abdullah bin Umar dan Aisyah tafsir mazharu minha dengan mana al-wajibuan kafah ni. Habis itu sekarang tu dulu kemudian kata wasadi tuhaf istiqbalul kiblati ayil ka'bati wallah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim.